Penggunaan logo baru Pakatan Harapan buat pertama kali pada PRK Balakong dan Seri Setia dijangka mampu membantu parti itu memenangi hati pengundi. Penganalisis politik Profesor Madya Dr. Rusdi Omar menambah, penggunaan hanya satu logo adalah bukti wujud jalinan kerjasama yang utuh di antara empat parti komponen dalam PH. Menurutnya, perkara itu juga satu petanda positif bagi Pakatan Harapan mempertahankan kedua-dua kerusi pada PRK kali ini. Saya melihat penggunaan logo baru Pakatan Harapan ini sebenarnya memberi satu advantage kepada calon Pakatan Harapan, kerana mereka sebelum ini berkira-kira nak menggunakan logo Pakatan Harapan, dan ini bila menggunakan logo Pakatan Harapan, dia juga memberi satu orang kata kesan yang positif, terutama dalam mewujudkan kesepakatan politik antara empat parti yang berada dalam Pakatan Harapan, iaitu PKR, PAP, Amanah dan juga Bersatu. Beliau berkata demikian ketika dihubungi Astro Awani di sini pada Ahad. Pada Sabtu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail akui akan menggunakan sebaiknya tempoh 21 hari berkempen bagi memperkenalkan logo rasmi Pakatan Harapan kepada pengundi. Page yang diluluskan sebagai sebuah gabungan empat parti yang sah oleh Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS Mei lepas terdiri daripada Parti Keadilan Rakyat, DAP, Parti Amanah Negara dan Parti Peribumi Bersatu Malaysia.